tip format kali ini saya ingin memberi penerangan bagaimana kita membuat perawatan berkaitan dengan penyakit batuk, batuk yang biasa, bukan batuk yang kronik. Batuk yang biasanya adalah tindak balas semula jadi dari tubuh sebagai sistem pertahanan kepada saluran pernafasan kita jika terdapat gangguan daripada luar. Tindak balas ini berfungsi untuk membersihkan lendir atau faktor penyebab iritasi atau radangan, bahan iritan seperti debu, asap yang keluar dari paru-paru. Batuk biasanya bukan dikategorikan sebagai penyakit yang serius. Ia lebih kepada infeksi saluran pernafasan akibat jangkitan virus. Jika kita mengalami batuk yang berpanjangan atau berulang, menandakan mungkin akan terjadinya penyakit asma atau paru-paru obstruktif kronik atau bronkitis yang kronik. Jadi cara sapuannya ialah kita sapuan asas, membuat sapuan asas, sapuan di dada, sapuan di sepanjang kerongkong ini hingga ke dada. Kemudiannya kita buat urutan di pangkal tekak sebelah luar, dan juga dengan menggunakan jari yang bersih kita boleh membuat sapuan di pangkal lidah, ataupun kita boleh membuat kumuran Fermac atau mouth wash dengan Fermac. Mungkin bagi kumuran ataupun sapuan di pangkal lidah kita akan merasa tidak begitu selesa kerana rasa Fermac ini agak pahit dan kelat. Walau bagaimanapun, banyak testimoni yang telah menggunakan cara perawatan ini telah memberi kesan yang amat positif sekali. Dalam masa 3 atau 4 jam batuknya berhenti atau berkurangan dengan cepat. Selamat mencuba. Sekian, terima kasih.